Hai Meri-Meri, apa kabar? Oke, kabar baik. Oke, baik Meri-Meri. Hari ini cikgu nak bagi aktiviti mudah sajalah. Aktiviti mudah saja supaya kamu dapat buat. Oke. Besok kita akan bincang semua jawapan. Oke, semua jawapan yang cikgu bimbing hari ini bersama dengan aktiviti besok. Jangan lupa kelas, ada kelas Google Meet. Cikgu minta-minta semua datang. Seria mana boleh nak ganti Google Meet. Okey. Kan dipaga mana harga. Ani berem. Berno. Seria. Okey. Okey, baik mari-mari. Besok kita ada Google Meet pukul 11. Jangan lupa nak ganti. Batu no rumaniki Google Meet online வகுப்பு இருக்கிறது தயவு கூர்ந்து அனைத்து மாணவர்களும் வருமாறு கேட்டுக்கொள்கிறேன் சரிங்களா மறந்துடாதீங்க நாளை 11 மணிக்கு சரியா ஓகே பாடத்துக்கு போலாமா இன்னைக்கு வந்து சுலபமான பாடம் தான் அரினே ஆக்டிவிட்டி yang mudah saja oke cikgu akan bincang bersama anda kamu coba buat aktiviti boleh ya oke boleh masuk oke muka surat. Okay, kalau buku teks, kamu ada buku teks? Buka muka surat 33. 33, 34. Okay. Sebelum buka muka, sebelum kamu buka buku, kita hari ini cuba main. Main satu game. Link ini cikgu akan bagi dalam kumpulan kita. Okay, kumpulan BM. Kamu cuba tengok main. Okay, ini suku kata. Okay, KWK, KWK, KWK. Okey, kamu cuba main, pilih jawapan yang betul. Cara tu cikgu tunjuk di sini. Cara nak main, nak masuk. Ini seperti ulik perutnya. Saran tu. Saran tu pernah dengan pin number bende, mudah jaya yang diucik. Keta, awak pin number keta adalah ponno. Seringlah, anda pin number tu ni yang diucik. Kamu cuba, anda pin number kamu cuba catat dalam kertas. Lepas tu kamu klik link ini, cikgu akan masukkan dalam WhatsApp. Okey, dia akan terus akan bawa ke aktiviti ini. Okey, engkau ni boleh dukung. Kau pun dukung. Okey, engkau ni mudah kita. Okey, dia akan join the game. Okey, engkau ni pair potongan. Sar kita tahu yang ada ni pair panggil terkini. Okey, sar mana sar pair potongan sar. Okey, okey go. Okey, ada 12 soalan. Suku kata, cubalah, cuba. Okey. Okey, pilih jawapan yang betul. Berdasarkan gambar apa? Anda padatik enna badal. Anda padatik enna padam. Okey, gambar apa ni? Ini gambar apa? Ada, baca. Almari. Bateri. Ini bateri kan? Okey, tekan di sini bateri. Oh, dapat jawapan betul. Pertanyaan, okay, kamu cubalah. Ada berapa lagi? 11 lagi kamu kena buat sendiri. Okay. Sekejap. Okay, boleh nampak? Kalau tak boleh nampak, cikgu ulang sekali lagi ya cara nak masuk. Kamu tekan klik ini, link. Dia akan bawa kamu ke laman ini. Cikgu ulang ya, cikgu ulang ke laman ini. Okey, kamu kena letak nama lah. Cikgu letak tadi cikgu dah bagi contoh. Okey, cikgu letak Sarah saja sekarang. Okey. So, ini cara untuk main. Okey. Kalau di situ, kalau tanya nombor, kamu masukkan. Nombor kedangan, pin nombor kedangan, pin nombor mulut kutan, anda nombor pun aplikai kelana perwala. Sehingga, okay, pilih jawapan. Lepas itu kita berdaya. Kita ada almari, bateri. Kita tak tengok, berdaya. Kita tak tengok, bateri. Kita time mode barang, kita time. Time pula, kita answer kutan. Okay, so jawapan kamu betul. Okay. So, lepas letak jawapan tu, kamu tekan ni. Ida, am tenang, am tenang nak. Ada tak? Ni kata nak tak ingin kamu tengok. Okay, apa next bit lah. Ada tak? Seringlah pun rencah. Okay. Okay. See.
Ada satri B. Okay, சரி. இந்த கேம் விளையாண்டு முடிஞ்சோடனே நீங்க என்ன செய்யணும்னா, உங்க புத்தகத்துல okay, சரி. Kamu kena buka muka surat 34. உங்க டெக்ஸ்ட் புக்ல 34வது பக்கம். எத்தனாவது பக்கம்? 34. Okay. Muka surat 34 tu, di sini tajuk hari ini adalah hari keluarga, kudumba dinam. Okey, kudumba dinam. Seringlah. Okey, ini perkataan-perkataan yang ada di sini kamu kena tulis. Okey, ini apa dah ada? Okey, ini ada. Okey. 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 Okey, selama. Okey. Okey. Okey, dan ada. Okey. Pokok. Okey, pokok. Okey, pokok. Okey, right. Okey. Kalau kalah mati dong. Sedia telah nak kalah mati. Sedia telah nak. அடுத்து சார் சொல்றத கவனமா கேட்கணும். கவனமா கேட்டு இதே மாதிரி எழுதணும். சரியா? போக்கோ அல்லது நீங்க கேமா கூட எழுதுனா கூட பெத்தோல் தான். ஓகே, கலக்கம் துளிஸ் கேமா போன் பெத்தோல் ஜப்பான். ஓகே, கலக்கம் துளிஸ் போக்கோ போன் சிக்கு தெரியுமா? ஓகே, அங்கே நாம சஜலா. ஓகே, யாங் நீ நம்பர் 2 mana நம்பர் 2? Ini நம்பர் 2. Okey, gambar நம்பர் 2 ni gambar apa? இரண்டாவது படம் என்னது? Okey, நீங்க பிங்கான் எழுதினா பிங்கான். Okey, இல்லனா கருசின் எழுதினா கூட சிபு தெரியுமா? அல்லது மக்கான் சாப்பிட்டு இருக்காங்க மக்கான் எழுதினா கூட சரி. Okey, இங்க பாருங்க இது என்ன எழுதுறாரு? Okey, பேலூன். Okey, அங்க ஏற்கனவே விட இருக்கு. Okey, இங்க கீழே நானாவது கொடுத்திருக்காங்க. Okey, நம்பர் 4. Okey, 1, 2, pergi ke 3. Tambah 3 tu, ni apa ni? Apa yang dipegang? Pinggan. Okey, pinggan. Pinggan. Okey. Pinggan. Okey. Jadi, adik-adik, seterusnya nombor 4. Nombor 4 apa? Rumput. Apa? Rumput. Okey. Apa lagi aktiviti, apa lagi perkataan yang ada dalam gambar ni? Peri ni nak erkek. சரியா? ஓகே, ஆக்டிவிட்டி என்ன? ஆக்டிவிட்டி செய்றாங்க பாப்போமா. ஓகே, அக்னி மெம்பக்கார் ஆயம். மெம்பக்கார் ஆயம் நெருப்புல வாட்டுறாங்களா? மங்கான்னு சொல்லலாம், பங்கான்னு சொல்லலாம். நெருப்புல வாட்டுனா மெம்பக்கார் ஆயம் கூட சொல்லலாம். பங்காங், மங்காங், மெம்பக்கார், மெம்பக்கார் ஆயம். ஓகே, அக்னி மனுவாங் ஆயிர். மனுவாங் ஆயிர். Yang ini sedang mengambil makan. Ini untuk orang kura pandrangan. Okey, kaili yang di nikiran dah dia. Okey, kaili yang di nikiran dah ada sedang. Sedang apa? Sedang apa? Sedang apa? Ini ada sedang menatang pinggang. Sedang memegang pinggang. Okey. Menghulurkan menatangnya kayak dia dimikir menatang. Oke, tadi lah yang dimikir itu menatang. Apa di menatang al dalamnya? Bising. Oke, apa di menatang al dalamnya? Mem saran yang dimikir itu mana? Saat jasa explain tamatlah. Jadi ya. Okey, memegang, okey, menggulung,
meminta. Okey, seterusnya apa? Sedang makan. Sedang nombor dua ni, aktiviti dilakukan apa? Makan. Ingat makan adalah mana? Awir adalah makan matahari pinggan. Okey. Ini akan terkait dengan kerusi. Okey, barang saja, peralatan saja. Ada mata ni kalau apa? Okey. Pokok nombor empat. Apa rumput? Okey, apa kema, apa lagi pokok, batu, yang ini batu, meja, ada kerusi, ada bangunan, ada apa lagi, ini kereta, yang ini apron, itu semua antara alat. Okey, antara alat, naliki vandhi, naliki nyabag vachikinga, naliki saru unnur activity kudupen, quiz kudupen. Okay, besok cikgu akan bagi satu quiz yang berkaitan dengan semua barang ataupun gambar. Okay, berkaitan dalam gambar ni, besok cikgu akan bagi satu quiz. Sebelum cikgu mulakan kelas, pukul 11, cikgu akan bagi satu quiz untuk semua. Okay, semua kena datang besok. Tapi apa yang aktiviti aktiviti yang berlaku dalam gambar. Okay, boleh? Besok kena datang. Okay. நீங்க என்ன செய்யணும் அதுக்கப்புறம் என்ன செய்யணும் ஜஸ்ட் பார்த்துட்டு புக்கில் எழுதுங்க என்னன்னா ஓகே ஒன்னாவது வந்து பொக்கோ நம்பர் டூ அப்போ பிங்கன் நம்பர் த்ரீ பிங்கன் ஜுக ஓகே அயாம் ஓகே நம்பர் த்ரீ யூ போலே லெட்டா பிங்கான் புஞ்சுக்கு தெரியுமா கலாவ் டி சினி நம்பர் டூ கமு லெட்டா ஓராங் புஞ்சுக்கு தெரியுமா kamu letak kerusi pun cikgu terima. Nombor dua. Nombor tiga, kamu letak pinggan pun cikgu terima. Kanak-kanak pun cikgu terima. Kamu letak baju pun cikgu terima. Tulis apa yang cikgu sebut tadi. Okey. Nombor satu, pokok. Cikgu dah bagi contoh. Okey. Nombor tiga, tadi cikgu dah beritahu kan nama solid dan ini. Okey, seterusnya, yang ini apa? Rumput. Okey, yang ini apa? Pasal bahasa ini apa dia? Rumput. Okey, seterusnya dalam buku. Okey, dalam buku kamu. Okey, buku muka aktiviti jilid satu. Aktiviti jilid satu muka surat 33. Saya tadi. Okey. Orang mari bila satam pertama dia bila yang pelingan satam baru. Okey. Nombor satu. Okey. Dalam muka surat 33. Okey. Muka surat 33. Buku aktiviti jilid satu. Okey. Kamu boleh tulis. Okey. Nombor satu apa? Tangan. Okey. Nombor dua apa? Daun. Nombor tiga apa? Mana nombor tiga? Buku. Okey, kamu tulis buku pun cikgu terima. Kalau kamu tulis pensel pun cikgu terima. Okey. Ini apa? Nombor empat, burung. Okey, nombor empat apa? Burung. Okay, nombor lima, rama-rama. Nombor lima, rama-rama. Nombor enam, kerusi. Kerusi. Kamu tulis kasur pun cikgu terima. Kamu tulis kerusi pun cikgu terima. Kalau kamu tulis meja pun cikgu terima. Okey. Bangku pun cikgu terima. Tulislah. Tulis jawapan kamu. Itu saja aktiviti hari ini. Apa? Itu saja dua aktiviti. Satu dalam kahut. Cikgu kata satu lagi kamu kena baca, lihat, baca dalam buku teks. Kamu kena tulis dalam buku aktiviti satu. Okey, orang latihan buku kali ya. Okey. Kita mandi. Okey. Anda pada teman dia orang aktiviti anji anji anji. Okey, anji seno dengan nal dan buku kan kan ingat. அஞ்சாவது அஞ்சாவது வந்து பெலூன் வச்சுங்க ஆறாவது வந்து நீங்க இங்க இருக்கிறத ஏதாவது ஒரு படத்தை எடுத்து எழுதணும் ஓகே தடிச்சு கூட பிரித்தாவோ டலாம் புக்கு துளிசன் புக்கு துளிசன் எழுதுற கை ரைட்டிங் புக் கை ரைட்டிங் புக்கில் அஞ்சு பிரக்கத்த ஆறு பிரக்கத்தான் போதும் அப்படி நீங்கள் எக்ஸ்ட்ரா எழுதுறீங்கன்னா குட் கலாக்காமலாம் துளிஸ் லிபி டரிபட நாம் பாகுஷ் சுக்கு பகித்த போக
Tadi cikgu dah beritahu kan, ini buku tulisan. Buku tulisan aktiviti, tajuk anda aktiviti keluarga. Aktiviti keluarga. Boleh ya? Kamu tulis dalam buku apa? Buku tulisan. Okey. Yang ini pula aktiviti yang ada dalam buku jilid 1 muka surat 33. Terjemah apa kata? Senjiringlah. Okey, senjiringlah. Sudah habis. Kalau dah siap itu saja. Okey, sudah habis. Cuba pandai-pandaikan diri kamu, jaga diri kamu. Cikgu tak bagi banyak latihan. Cikgu bagi ini saja. Okey, buat hari ini. Okey. Buat banyak pun ada yang tak buat. So, saya bagi sikit-sikit lah. Sikit-sikit kamu cuba buat. Boleh ya? Jangan lupa bahasa Melayu. Cuba bagi ini supaya kamu dapat tulis. Baca sikit-sikit. Tulis sikit-sikit. Okey. Sekian. Terima kasih. Besok kita jumpa. Cikgu ada nyanyian. Okey. Nyanyian kita nyanyi. Kita akan nyanyi ikan kekek. Ikan keke mak iloi iloi, ikan belalang mak ilai ilai. Siapa datang pandailah dia, kalau tak datang kelas habislah dia. Okey, besok untuk lagu ni cikgu besok akan ajar. Okey, kita akan nyanyi sama-sama. Okey. Boleh ya? Okey, kalau boleh kita jumpa besok. Bye. Okey, sebelum kita akhiri kelas, jom kita menyanyi lagu. Okey, ini untuk kamu tak payah buatlah. Kamu dengar saja. Mari rakan mak iloi iloi, main di taman mak ilai ilai. Nanti rakan mak iloi iloi, main sama mak ilai ilai. Tempat kami bersih dan cantik, tempat bermain kanak-kanak. Semua kaum bermain sana, tegur sapa kenali jiran. Ikan kekek mak iloi iloi, ikan bernama mak ilai ilai. Mari adik sayanglah sayang, datang kelas Google Meet besok. Okay, besok cikgu akan sambung. Okay, nyanyikan lagu untuk kamu semua. Okay, bye. Besok jumpa. Jangan lupa untuk masuk kelas besok.